Nak berdiri lama-lama, nak siang ikan pun tak boleh, sakit pinggang. Okey, sakit lutut. Nak dukung cucu pun tak boleh. Dah cucu bukan sekilo dua. Dua ada 15 kilo. Macam mana ni? Assalamualaikum, Antik. So, Antik Lisa, kami nak tanya. Macam mana pengalaman Antik sebelum menggunakan Green Gateway dan selepas menggunakan? Waalaikumsalam. Okey, pengalaman nanti sebelum guna Green Gateway ni dan selepas guna Green Gateway ni, sebelum ni nanti anti ada sakit lutut, ada sakit belakang, sakit belakang lepas gelengor-gelengor, kebas-kebas. Anti sering pergi klinik ambil painkiller. Lepas tu selalu ambil injection. Okey, lepas tu anti pun tak larat lah. Anti-aging ni, kata kawan dah tua-tua ni, okey, lengur-lengur ni tak sanggup lah ambil injection-injection macam ni. Okey, selepas tu anti selalu mongol dekat anak. Lepas tu anak pun beli satu produk yang nama Getwell ni lah. Suruh anti cuba. Selama anti cuba ni, bukan baru guna ni, dah 6 bulan dah anti guna ni, cream Getwell ni, anak belikan. So, anti guna Green Gateway ni, selepas anti guna Green ni, anti rasa macam sakit pinggang. Tu macam kita pepatah Melayu orang kata, benda tu kutip buang, sapu-sapu tu, dia hilang. Macam berdiri, okey, orang kata berdiri lama-lama, semayang tak ada masalah. And then kita nak berdiri siang-siang ikan tu rasa senang, macam nak dukung anak. So, banyak melegakan anti Green Gateway ni. Selama digunakan. So banyaklah Green Gateway ni banyak memberi kesan yang baik juga. Ya, betul. So, berterima kasih jugalah ke anak sebab tolong beli. Kalau tak ada anak tak beli tu tak tahulah. Betul itu. Nasiblah anak tu syorkan krim ni. Kalau nanti pun tak tahu. Dia kata bila saya duduk mongo-mongo tu dia syorkan krim ni lah. Mau gunakanlah Green Gateway ni. So anti pun selalu amalkan pagi sekali, malam sekali. So waktu sebelum tidur tu anti sapu-sapu. Bangun pagi, no more kebas. Tak ada kebas-kebas jari tu semua tak ada. So pagi pun macam tu selepas anti mandi, anti sapu-sapu tu. So very good. Green Gateway ni memang memuaskan. So anti pun akan recommend kat kawan-kawan lah. Sure, anti akan recommend ke mana kawan-kawan yang anti berkenal, yang seumur anti, yang anti aging ni, yang saya berkenal. Saya akan rekomenkan ubat-ubat ni, ubat Green Gateway ni. Terima kasih Aunty bagi share dengan kami pasal Aunty punya pengalaman banyak ubat tu. Ya, terima kasih. Sama-sama. Ha.